Hello guys, saya ni aku akan buat rabu. Tapi aku tengok video tu nampak rabu apa tu. Tak nyerah ni rabu kerang. Dalam IG pun aku buat sikit-sikit resipi rabu. Tapi hari ni kita buat betul-betul. Okay, jom kita mula. First, hampa perlukan halia tapi bukanlah besar kena buat macam ni. Woi, belakang tu apa? Boleh pula dia buat show. Okay, halia tu hampa pakai lah dalam 2 inci. Cabai hampa perlukan dalam 4 biji. Dengan cabai melaka kalau hampa nak pedas sikit lah. Ni proses buang batang ni sangat penting sebab kita nak pakai blender lagi. Buang batang ni bukan hampa nak makan pun. Next, serai. Kita perlukan dalam 3-4 batang serai lah sebab serai-serai ni halui-halui. Kalau tebal hampa pakai 2-3 batang tak apa. Kalau nak masuk blender ni hampa potong lah kecil-kecil sikit je ni. Kalau hampa bos batang togel tu tak apa tapi lagi blender tak jalan lah. Dan bahan terakhir kita yang perlu dipotong. Tapi bawang hampa kena pakai sepiji lah. Masukkan semua bahan tu dalam blender. Dan kita pergi ambil pula belacan. Nak pakai belacan ni aku rasa dalam 2 inci belacan. Nyok kukuk dalam 1.5 genggam. Kena ada tau, kena ada. Kalau tak ada ni hampa akan kehilangan texture yang macam something missing lah. Something missing lah kabu. Bos santan lah setengah cawan untuk bagi senang sikit nak blender. Lepas tu boleh blend. Untuk sayang lah kabu kita akan pakai toge. Toge ni hampa kena basuh dulu lah. Di geleman aku tak basuh ngotok. Walaupun dia putih salah, hampa tak tahu orang yang jual tu dia pegang mentang apa. Kukuk dia pegang ujubong lah. Makan dah jumpa dah. Next, sebab kena kubah bawang. Tapi ni bawang kecil. Dia dah rasa pedas-pedas sikit. Tapi kalau hampa tak mau pedas ni, hampa boleh pakai bawang besar ataupun bawang holen. Bawang holen dia tak rasa pedas sangat. Dia manis. Potong bawang tu nipis-nipis dan ketepikan. Lepas ni kita akan ambil mangkuk dan kita akan ambil bahan yang kita blender tadi. Bubuh sikit asam jawa holen tu. Kacau-kacau-kacau. Lepas tu ambil resik. Banyak juga lah resik ni. Bawang dalam 3-4 sudu. Lepas tu kacau-kacau-kacau. Next, sebab kena pakai mangkuk lagi besar ataupun besian lah besian. Kalau tak nak besian pakai mangkuk tu apa, tapi mangkuk tu kena besar. Macam lebih kurang ayat. Masukkan bawang kecil kita potong tadi. Kerang. Kerang ni hampa kena rebus dulu. Lepas tu aku nak bagi nampak macam style sikit. Aku buang lah kulit sebelah. Tapi kalau tak bersuka hampa ambil isi saja tak apa. Tapi point dia rebus dulu. Next ambil toge yang kita dah basuh dan keringkan. Lepas tu kita buah kuah rebus yang kita buat tadi dan masukkan dalam tu. Gui. Siap lah. Tapi apa ambil lah mangkuk lawa sikit. Tak payahlah hidang dalam besian. Macam orang tak betul madun. So macam biasa lah, kalau hampa suka video ni, like dan komen. Lepas tu beritahu lah kat member-member apa, so follow aku punya YouTube. Follow pula dah. Skill cap. Subscribe.